Bakso umur berapa lah kau ini? Bakso hari ni umur berapa? Uish, muda lagi. Sabar saya. Dia pun tak mau kat hang tapi aku mau kat hang. Sabar saya. Dia boleh diam kat tepi. Jom, nak pergi mana? Dia jadi kurang tu air dia tak berjalan, dia lumut hijau-hijau tu. Kita cari kat renderai, cuba nasib. Kalau ada rezeki boleh mandi. Alhamdulillah, kita dah selesai solat Jumaat. Baru lega demam ni. Sian kat dia, baru lega demam. So, jomlah kita dulu. Parking last minute ni. Ada abang ni kereta sebelah dia parking kat tepi ni. Rasa healing kan? Selesa. Kita lanjut Ustaz. Nak pergi rumah kawan bakso. Kamal lah ni jarang tau nak buat video sebab Kamal banyak kacau lah ni. Alhamdulillah lah. Banyak tempahan sekarang ni. Dia buat supply delivery. Siapa yang belum tahu, Kamal kan dia buat supply booking kan, supply delivery dekat area kawasan kampung Kamal ni. Disebabkan dekat luar dia tu Kamal tak sempat nak buat video. So bila-bila macam-macam ni lah Kamal curi masa pun. Setelah 4 hari 5 hari dia demam, jadi dia balik makan ubat Datuk lah. So jom kita nak pergi rumah kawan saja. Lama tak selfie. Bakso umur berapa lah kau ini? Bakso hari ni umur berapa? Uish, muda lagi. Kalau Adik lah muda lagi. Adik 13 tahun. Tak muda dah kat sini. Setiap hari Jumaat ni Pak Su dia punya. Kalau Jumaat je Pak Su suka lah dia. Kalau aku pekan Sat dah jawab pergi pekan balik pada Jumaat kan. Pak Su selalu lah pergi cari vendor. Sabar Sat. Dia pun tak mau kat hang tapi aku mau kat hang. Sabar Sat. Dia pun tak mau kat hang tapi aku mau kat hang. Sabar Sat. Kita dah sampai dekat vendor. Vendor RM3. Tu. Mana apa dah? Dia kucing. Oh, comelnya. Meow. Tu ada sekok lagi. Warna hitam. Oh, gigit pokok juga. Ni pun ada sekok lagi. Tu. Dia silang kaki nampak. Harimau. Harimau. Jom kita nak balik makan. Jom. Assalamualaikum. Ayah anda. Duduk. Biar dia tu yang bawa ke hati. Benda bila adik. Alamak, kau nak import. Wow. Kerang rebus, air asam, timun dan tukar. Adik tu tak tahu lah. Habis dah. Adik nak beri. Dia boleh diam kat tepi. Sedap weh. Sedap. Ni kan? Mana sedap? Dia kalau buat ikan ni dia tak sedap. Ikan mana? Mak. Tak.
Coklat cheese. Cheese. Beli rasa. Dan semacam tu. Kalau mai ke Kampung Toy Bukit kan, hampa boleh singgah dekat ni. Dekat kedai laksa. Cik tahu laksa ni. Dekat tepi sungai dia bukan jual laksa je hampa tahu. Macam-macam dia jual loceng semua ada. Nak makan bihun goreng, makan kol laksa ni, beli bihun goreng kol laksa, kuih-kuih pun ada. Oh, macam ni pemurah pun kedai dia jual murah-murah. Kuah laksa dia pun sedap. So bolehlah singgah. So, kita nak pergi mandi sungai dekat depan sana. Jom, nak pergi mana? Kita nak pergi Lembu Kawah. Madrasah. Aku plan nak mandi dekat Lubuk Kawah tapi ayak dia tak apa nak okey. Banyak tempat yang ayak kurang. So kita kena cari tempat spot lain lah. Dia jadi kurang tu ayak dia tak berjalan, jadi berlumut hijau-hijau tu. Kita cari tempat lain lah. Dah kesian kat adik Lubuk Kawah. Tapi ayak selalu. Sebab tengok depan tu ATV dekat Lubuk Kawah. Tu nak try TV boleh lah kat sini. Tengah jalan dekat kaki Gunung Jerai. Ni port lain. Tadi Kampung Toy Bukit, ayak tu pun nak okey dekat Lubuk Kawah tu. So kita try cuba nasib lah. Kalau ada rezeki boleh mandi dekat sini, kita try kampung yang tak jauh daripada Kampung Toy Bukit. Kita main kampung Setang. Ada sungai dekat terjun. Tapi tempat tu dia limited sebab selalu ada orang. Try lah. Kalau ada rezeki boleh lah mandi. Panas-panas ni seronok lah mandi sungai. Kampung cantik kampung. Ayak kerana tak pun nak ada ayak ni. Hati ramai. Nah, tak suka pegang ayak lah. Siap adik. Adik jalan elok. Makanan kat sini. Tengok itu, Bek. Pernah makan kat sini sejak kecil. Sampai dia. Kita buat vlog mandi-mandi sungai. Hari ni vlog
kita nak bawa anak melaka kita pergi makan ayam gepuk. Tadi duduk dekat Sungai Tani. Gulak mas Sungai Tani Sat. Ayam gepuk Tok Global. So adik ada apa-apa nak kata? Okay. Saya kata dulu tak. Terus dia kucing dia lari. Apa itu? Itu adalah